Okey, probability ni ialah suatu kemungkinan kan? Suatu kemungkinan terhadap suatu kejadian ataupun suatu event. Sebelum ni saya rasa lah, saya pernah tekankan jugalah mengenai probability. Okey, so kalau kita tengok kat sini, probability ada beberapa basic term yang perlu you all perhatikanlah yang biasa kita guna dalam probability. Okey, yang pertama ialah probability is something happen. Probability something happen is the likelihood or chances. Chances of its happening. Maksudnya, kemungkinan sesuatu likelihood ataupun chances of happening. Okay. Untuk probability, probability biasa kita denote by P lah. Kita gunakan simbol P. P mewakili probability. Okay. Yang kedua ialah sample of space. Sample of space is the set of all possible outcome of an experiment. Okay, sample ialah sample of space. Kita biasanya denote S, S. Kita guna S untuk sample. Okay, yang ketiga ialah event. Event is an event is a set of outcome with satisfy a specific condition in subset of space. Okay, maksudnya outcome yang berlaku. Tapi dia ada bagi tahu specific condition lah. Dia akan bagi tahu specific condition. Yang keempat ialah element. Element ialah member of space sample. Member of space sample. And number of element in the sample is denoted by NS. Number of sample. Number of sample adalah number of element iaitu NS. Kita guna NS. Okay, kita tengok example number one. Okay, let's say a letter is chosen in random from the word Malaysia. From the letter listed, the event are defined as follow. Maksudnya dalam perkataan Malaysia ni mestilah ada huruf, vokal dan konsonant. Okay, jadi kita nak tahu listkan event. Okay, event ni dia nak eventnya ialah yang pertama ialah vokal. Okay, so yang pertama untuk vokal, okay, nak kita perlu bagi nama pada event yang kita nak cari, iaitu contoh kalau vokal, V kita letak sebagai V is equal to event that vocal is chosen. Okay, maksudnya kena bubuh nama dia V. Macam kita macam letak denote sesuatu lah kan. Kalau tidak kita tak tanda dia, jadi kita tak boleh nak kenal dia lah. Macam saya contoh, kalau Lila, saya biasa saya letak L. Biasa orang saya kenal lah barang saya L kan. Macam tu. Okay, so V ialah event that vowel is chosen. So, kita cuba listkan apakah space untuk sample. Okay, sample bagi V. Okay, maksudnya ini adalah, apa dia? Semua perkataan Malaysia ni ialah M, A, L, A, Y, S, I, A. Ini ialah
suatu sampel. Okey, jadi perkataan dalam ni dinamakan sebagai elemen. Okey, perkataan-perkataan huruf-huruf ni ialah dinamakan elemen. Jadi number of sample ialah berapa? Number of sample NS. Okey, kita bilanglah 1 2 3 4 5 6 7 8. Number of sample ialah 8. Okey, this one ialah sample. Okey, number of sample ialah 8. Okey, so kalau perkataan huruf vowel. Huruf vowel V ialah kat sini A. Okey, biasa kalau suatu elemen kita kena letak dalam kurungan macam ni. Untuk nak dapatkan elemen bagi suatu event. Okey. Dan sample pun kita kena letak dalam kurungan. Okey, so V bagi vowel. So V ialah A, A, I, A. So ini ialah huruf vokal dalam perkataan Malaysia ni. Dalam sample ni. Okey, jadi V ialah A, A, I, A. So number of V, number of V. Ha, number of event V ialah 4. Ada 4 semua huruf vokal. Okey, kalau kita tengok konsonan pula. Okey, dalam sample konsonan Malaysia iaitu number of sample-nya 8, konsonannya ialah listedkan konsonan iaitu M, L, Y, S. Okay, M, L, Y, S. Apa listed of consonant. Okay, so number of consonant ialah 4 juga. 1, 2, 3, 4. Okay, so for a sample space which consists equally like outcome, the probability event A is given by, okay, ni ialah formula untuk you dapat probability bagi suatu event itu. Okay, so probability bagi suatu event ialah PA. Okay, PA ialah number of outcome of event A per dengan number of outcome of sample space. Okay, number of outcome event A, contoh tadi kalau consonant, okay, dia punya number of outcome-nya ialah 4. Okay, number of sample ialah 8. Okay, di mana probability A ialah mesti lebih besar daripada kosong dan lebih kecil daripada satu. Lebih kecil atau sama daripada satu. Okey, jadi kalau kita tengok kat sini bermaksud probability bagi huruf vowel tadi, PV, probability bagi V tadi ialah P, N bagi event V per dengan N bagi event, bagi sample. Okey, so awak akan dapat N bagi vowel tadi ialah 4 per 8. Okey, ni ialah probability bagi vokal. Okey, so awak akan dapat kalau 4 per 8, so kita boleh kecilkan jadi 1 per 2. Okay, sama juga dengan probability huruf konsonan tadi. P konsonan ialah number of konsonan bahagi dengan number of sample. So you akan dapat P bagi konsonan ialah number of konsonan ialah 4, manakala number of sample ialah 8.
So, dia punya jawapan probability bagi konsonan ialah 1/2. Okey.